Hai, Assalamualaikum. Saya baru saja memeriksa pesakit saya, Puan Nurul, yang mengalami masalah batuk berpanjangan dan serangan asma yang tidak terkawal. Masalah batuk berpanjangan dan serangan asma yang tidak terkawal ini banyak berlaku, agak kerap berlaku di kalangan dewasa maupun kanak-kanak. Mengapa? Yang pertama, ia mungkin disebabkan oleh masalah yang melibatkan hidung dan juga masalah sinus. Hidung sekiranya berlaku boleh disebabkan oleh masalah alahan seperti alergik yang tak terkawal. Masalah radang sinus yang tidak diubati juga boleh menyebabkan batuk berpanjangan dan serangan asma yang tidak terkawal. Selain daripada itu, untuk kalangan kanak-kanak, selalunya terdapat juga masalah yang dikatakan sebagai kelenjar adenoid yang bengkak. Dan apabila ini berlaku, menyebabkan banyak hingus yang berkumpul di dalam hidung, sesama yang berpanjangan dan menyebabkan batuk yang agak lama dan sukar diubati. Jadi, bagaimana simptom yang selalu pesakit-pesakit ini alami? Antaranya, anda sudah pasti selalu berjumpa dengan orang yang selalu mengadu kahak ditekapnya agak banyak, selalu buat macam cuba mengeluarkan kahak dan sebagainya. Terutama mungkin di waktu malam atau selepas bangun dari tidur. Dan ada juga di kalangan mereka yang merasa kurang selesa ditekap, masa gatal ditekap, ataupun memang mengalami masalah melibatkan hidung dan juga rongga pernafasan. Golongan ini yang mengalami batuk berpanjangan dan juga asma yang tidak terkawal, kebiasaannya sudah pun pergi ke merata-rata klinik, merata-rata hospital untuk mendapatkan ubat batuk dan pelbagai jenis ubat. Malah ada di kalangan mereka yang mungkin sudah pun melalui pelbagai jenis ujian saringan untuk batuk kering, influenza, jangkitan pneumonia dan sebagainya. Namun masalah tetap berlaku. Ini ada kemungkinan disebabkan masalah berkaitan hidung dan juga sinus. Sekiranya ini berlaku kepada anda, rakan-rakan atau saudara mara anda, silalah berjumpa dengan pakar ENT berdekatan untuk pemeriksaan lanjut dan terperinci, kerana ini mungkin menjadi penyebab kepada batuk berpanjangan dan asma yang tidak terkawal yang menghantui anda selama ini. Untuk perkongsian berikutnya, jangan lupa teruskan menonton video-video saya yang berikut.